10, Music Music 35, 10, Cute, Ares Azman, MFMF dan Lokabi, 9, Asmara, Amir Masdi, 8, Nyawa, Ismail Izzani, 7, Salaku, Yoni Boy, 6, 7, Nasihat, Datuk Seri Siti Nohaliza, Kimi Kimo dan Lukas Ikta, 5, Peluang Kedua Nabila Razali, 4, Gila, Kakak Azraf, Noki dan Lokabi, 3, Kelabu, Yoni Boy dan Azlan Top Writer, 2, Not Missing You, Faizal Tahir, Dayang Nur Faizah, 7 dan Yoni Boy. Juara, Aku Tidak Dari Syurgamu, Datuk Seri Siti Nohaliza.